1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and pose. 5, 6, lagi tonjit. And pose. Pusing. 2, 3, and pose. 5, 6, 7, pose. Okay, tukar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, belakang. 1, jalan 2, 3. Sembah. 5, 6, 7, 8. Okay.